Sekarang kita ada pilihan. Pilihan kita tiga. Satu, BN. Undi MIC. Satu, kedua, PN. PAS. Ketiga, harapan. Undi BN dapat apa? Undi BN siapa jadi Perdana Menteri? Bukan Ismail Sabri. Yang jadi Perdana Menteri, Ahmad Jahid. Kerana ikut undang-undang, jika BN menang, pengerusi BN akan jadi Perdana Menteri. Siapa pengerusi BN? Ahmad Jahid. Ahmad Jahid itu orang siapa? Perangai semua orang tahu. You mahu dia jadi Perdana Menteri? Dia boleh uruskan ekonomi. Adakah dia erti macam mana nak naik ringgit, naikkan duit kita, pastikan gaji kita boleh naik, boleh kawal harga barang? Dia tak erti. Yang kedua, jika PAS menang, aneh, itu saya pun tak nak sebut lagi lah. Jika PAS menang, semua orang tahulah, negara kita akan menjadi semakin mundur. Lihatlah negeri yang diperintahkan oleh parti pencacai agama ini. Negeri Kelantan 31 tahun bawah PAS. Dulu Kelantan kaya. Sekarang negeri yang paling miskin satu Malaysia. Kelantan nombor satu. Bekalan air bersih pun tak ada. Tiap-tiap pagi buka paip macam teh tarik. Dia punya air macam teh tarik. Semua orang muda lari keluar. Tak ada kerja. Itu kadar logo paling tinggi dekat Kelantan. Ini semua adalah fakta. Kita lawan dengan hujah. Kita lawan dengan fakta. Kita bukan auta. Sebab itu, saudara-saudari, jika ini saya nak tegaskan, Malaysia bukan Afghanistan. Kita bukan Iran. Kita bukan Saudi Arabia. Ini Malaysia. Negara berbilang kaum, Pakatan Harapan mempertahankan semua kaum kerana kita percaya Melayu anak kita, Cina anak kita, India anak kita. Kita mahu Melayu, Cina, India bersatu sebagai bangsa anak Malaysia. Inilah semangat yang kita mahu. Bukannya hari-hari datang main politik osobio perkauman. Lepas tu main sentimen agama. Ini bukan Malaysia. Sebab itu kita tak nak Taliban. Kita tolak Taliban. Kita pastikan. Sebab itu pilihan ketiga. Siapa nak jadi Perdana Menteri? Aneh? Amar? This is the golden chance. After 65 years, Aneh, Perak finally will have one Prime Minister from Perak Darul Rizwan. Kita sudah tunggu 65 tahun, akhirnya kita hantar calon Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim datang bertanding di Tambun. Dari Tambun kita menuju ke Putrajaya.